Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Faiza binti Kamisan dari Jabatan Perdagangan Politeknik Muazzam Shah, Pahang, akan membentangkan kajian yang bertajuk Keberkesanan Bengkel Menjawab Soalan Peperiksaan Akhir bagi Kursus Makroekonomi. Seterusnya, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan yang sama-sama menyediakan kertas penyelidikan ini yang terdiri daripada saya, Faiza binti Kamisan, Nur Surani binti Muhammad Hassan dan Aniza binti Abdul Rahman. Kami kini bertugas sebagai pensyarah di Jabatan Perdagangan Politeknik Muazzam Shah. Pembentangan saya akan merangkumi pengenalan, sorotan kajian, penyataan masalah, objektif, metodologi, dapatan, perbincangan dan rujukan. Di setiap institusi pendidikan tinggi, pensyarah perlu bersikap proaktif dalam melaksanakan aktiviti pengajaran dan pembelajaran, di mana pensyarah merupakan penggerak utama dalam proses PDP bersama pelajar dengan menjana pengetahuan dan meningkatkan kualiti pengajaran. Justeru, kaedah dan teknik pengajaran yang tepat, berkesan, mampu menarik minat dan mengekalkan fokus pelajar, meningkatkan kefahaman, pengetahuan, kecekapan dan kemahiran pelajar seterusnya menyumbang kepada peningkatan pencapaian akademik mereka. Sehubungan itu, kepelbagaian teknik dan kaedah untuk menjawab peperiksaan mampu membantu pelajar untuk meningkatkan pemahaman sekaligus membantu mereka untuk mendapatkan skor yang lebih baik dalam peperiksaan akhir. Berikut adalah antara sorotan kajian berkaitan dengan teknik dalam penyampaian PDP bagi membantu pencapaian akademik pelajar. Antaranya, menurut Bar N. Narayanan, bengkel berasaskan kuliah dan tutorial telah membantu meningkatkan pencapaian pelajar berbanding kaedah konvensional. Okay, manakala, menurut Kucar Kiva, okay, menyatakan pendidik perlu tahu kaedah yang sesuai untuk menarik minat pelajar dalam subjek makroekonomik supaya pelajar lebih tertarik dan lebih bersedia untuk menambah ilmu. Okay, dan seterusnya, Kanan and Kun Hi Kanan, okay, kaedah bengkel teknik menjawab soalan adalah membantu pelajar untuk mendapatkan keputusan yang baik dalam peperiksaan akhir. Manakala, menurut Sabtu dan Ainuddin pula, menyatakan bahawa bengkel pengukuhan memberi peningkatan yang positif terhadap keputusan peperiksaan pelajar. Oleh itu, pelaksanaan bengkel menjawab soalan peperiksaan akhir bagi kursus makroekonomi Jabatan Perdagangan Politeknik Muazzam Shah adalah sangat diperlukan oleh pelajar bagi meningkatkan pemahaman mereka terhadap kursus makroekonomi, di mana bengkel ini menyediakan kaedah penyelesaian masalah, cara menjawab soalan dengan betul mengikut kehendak soalan serta pembelajaran secara dalam kumpulan. Di Politeknik Muazzam Shah, data sistem pengurusan maklumat pelajar SPMP menunjukkan bahawa pencapaian course learning outcome pelajar terutamanya bagi CO1 dan CO2C bagi kursus makroekonomi telah menunjukkan peratusan yang rendah dan tidak konsisten bagi 3 semester berturut-turut, iaitu bermula dari sesi pengajian 2021-2022 hingga sesi 2022-2023. Berdasarkan data yang ditunjukkan, purata peratusan pencapaian keseluruhan pelajar bagi kedua-dua CO ini adalah dalam lingkungan 50% hingga 59%. Peratusan ini merupakan peratusan yang paling rendah berbanding dengan kursus-kursus lain yang ditawarkan di Jabatan Perdagangan. Antara lain, penilaian yang melibatkan kedua-dua CLO ini adalah penilaian kuis, test dan peperiksaan akhir. Berdasarkan silibus kursus makroekonomik, majoriti penilaian kerja kursus dan peperiksaan akhir diuji menggunakan CLO 2. Data ini telah membuktikan bahawa pelajar tidak dapat menjawab penilaian yang berkaitan dengan baik, terutamanya test dan peperiksaan akhir. Situasi menjadi semakin membimbangkan apabila peratusan pelajar yang mendapat grade C ke atas menurun dengan ketara bagi pelajar daripada program diploma pengajian perniagaan. Jadual di bawah menunjukkan peratusan pelajar yang mendapat grade C dan ke atas bagi 3 sesi pengajian. Penurunan peratusan grade ini menunjukkan pertambahan bilangan pelajar yang gagal dan mengulang kursus. Jadual berikut menunjukkan bilangan pelajar yang gagal
dan mengulang kursus telah meningkat daripada 5 orang pelajar kepada 19 orang pelajar pada sesi 2 2022-2023. Isu pertambahan pelajar mengulang kursus makroekonomik ini sering diperdebatkan dalam mesyuarat Perperiksaan Jabatan Perdagangan. Walaupun banyak usaha yang telah dilakukan oleh pensyarah khusus bagi menangani isu ini, namun pencapaian pelajar masih berada pada tahap yang rendah. Dari sudut literatur, kajian-kajian terdahulu banyak mengenengahkan kajian mengenai kaedah dan teknik pengajaran untuk kursus-kursus teknikal dan bahasa seperti matematik, perakaunan, kejuruteraan dan bahasa Inggeris. Namun, kajian terhadap kursus makroekonomik yang merangkumi kaedah dan teknik pengajaran yang berkesan masih kurang mendapat perhatian, terutamanya dalam konteks IPT di Malaysia, khususnya dalam bidang TVET. Justru, berdasarkan hujahan berkenaan dengan gabungan seminar dan latihan sebagai kaedah dan teknik pengajaran dan isu yang ditemui, kajian ini bermotivasi untuk mendapatkan maklum balas pelaksanaan bingkai menjawab soalan peperiksaan akhir daripada pelajar yang mengambil kursus makroekonomik di Politeknik Muazzam Shah dan mengenal pasti potensi bingkai yang dilaksanakan sebagai kaedah dan teknik pengajaran yang berkesan. Populasi kajian ini melibatkan pelajar Jabatan Perdagangan yang mengambil kursus DPD 20033 Macroeconomic bagi sesi 1 2023-2024. Sampel kajian seramai 54 orang pelajar merangkumi pelajar semester 2 bagi program Diploma Pengajian Perniagaan dan Diploma Accountancy dan pelajar yang mengulang kursus, di mana item-item yang dibina diolah berdasarkan kesesuaian kandungan kursus dan telah melalui proses semakan oleh penyaras Unit Penyelidikan Inovasi dan Komersial Politeknik Muazzam Shah. Kajian ini melibatkan responden perempuan yang lebih ramai, iaitu 74% atau 40 orang, berbanding responden lelaki iaitu sebanyak 26%, 14 orang. Responden adalah terdiri daripada kalangan pelajar, program DPM dan DAT yang melibatkan kelas DPM 2A seramai 24 orang, DPM 2B 18 orang dan gabungan kelas mengulang kursus yang terdiri daripada gabungan kedua-dua program seramai 12 orang. Berikut adalah analisis pre-test dan post-test bagi bingkai teknik menjawab soalan peperiksaan akhir yang telah dilaksanakan bagi kursus makroekonomik. Sebanyak 7 item yang dinilai dalam soal sidik ini yang dibentuk bagi melihat perbezaan sebelum dan selepas bengkel dilaksanakan. Analisis keputusan post-test menunjukkan nilai purata skor min adalah berada pada tahap yang lebih tinggi iaitu 4.2778 berbanding dengan keputusan pre-test dengan nilai purata skor min adalah 2.5662. Kebanyakan pelajar bersetuju dan berpuas hati dengan teknik dan kaedah yang dilaksanakan semasa bengkel menjawab soalan dibuat. Item kedua iaitu menunjukkan kebanyakan pelajar bersetuju bahawa topik yang terdapat dalam kursus ini mempunyai teori dan formula yang banyak, di mana silibus yang digunakan adalah yang telah diluluskan oleh bahagian kurikulum Jabatan Pendidikan Politeknik dan di mana pensyarah perlu akur dengan kandungan kursus tersebut. Bagi melihat keberkesanan bengkel menjawab soalan yang dilaksanakan, soal sidik maklum balas perasaan bengkel telah diedarkan kepada pelajar selepas bengkel dilaksanakan. 8 item soalan dibentuk bagi melihat keberkesanan bengkel yang merangkumi kaedah serta perasaan bengkel yang dilaksanakan itu. Analisis keputusan maklum balas menunjukkan nilai purata skor min adalah berada pada tahap yang tinggi iaitu 4.3264. Ini membuktikan bengkel menjawab soalan berjaya membantu pelajar menguasai kursus makroekonomik dan sebagai persediaan pelajar bagi menghadapi peperiksaan akhir. Sehubungan dengan itu, bengkel menjawab soalan yang dilaksanakan boleh dijadikan sebagai kaedah dan teknik pengajaran yang berkesan dalam membantu pelajar menguasai sesuatu kursus. Jadual berikut menunjukkan perbandingan pencapaian keseluruhan pelajar bermula dari sesi 2 2021-2022 hingga sesi 1 2023-2024. Data menunjukkan berlaku penurunan
dalam pencapaian CO1 yang melibatkan soalan berbentuk teori bagi pelajar DPM dan DAT. Walau bagaimanapun, data telah membuktikan peningkatan peratusan bagi pencapaian CO2C yang merupakan soalan berbentuk pengiraan oleh pelajar DPM dan sedikit penurunan pencapaian oleh pelajar DAT. Jadual seterusnya menunjukkan peratusan pelajar yang mendapat grade C dan ke atas bagi kedua-dua sesi. Peratusan ini menunjukkan peningkatan pada sesi 1 2023-2024 bagi kedua-dua program. Peningkatan peratusan grade C dan ke atas menunjukkan penurunan bilangan pelajar yang gagal dan mengulang kursus. Jadual ini menunjukkan bilangan pelajar yang gagal dan mengulang kursus telah menurun daripada 19 orang pelajar kepada 10 orang pelajar pada sesi 1 2023-2024. Walaupun masih ada pelajar yang mengulang kursus, tetapi bilangannya telah menurun. Secara keseluruhannya, analisis data yang diperolehi membuktikan Bengkel menjawab soalan peperiksaan akhir bagi kursus DPB 20033 Macroeconomics amat berkesan dijalankan kepada pelajar yang mengambil kursus ini pada sesi 1 2023-2024. Ini dibuktikan melalui keputusan analisis data, pre-test, post-test dan maklum balas yang diedarkan kepada pelajar serta perbandingan keputusan peperiksaan akhir pada sesi 1 2023-2024. Analisis menunjukkan peningkatan penguasaan pelajar bagi kursus ini adalah berada pada tahap tinggi dengan nilai purata min 4.3264 setelah menyertai bengkel yang dianjurkan. Bagi pencapaian CO pula, perasaan bengkel menjawab soalan peperiksaan akhir telah dapat membantu meningkatkan skor pelajar terhadap soalan-soalan pengiraan di samping dapat meningkatkan keputusan kursus macroeconomics. Pelajar telah dapat menguasai konsep dalam kursus macroeconomics dengan baik setelah mengetahui teknik menjawab soalan pengiraan dengan betul. Malahan, keputusan peperiksaan juga menunjukkan penurunan kadar bilangan pelajar yang mengulang kursus. Oleh itu, bengkel ini boleh diteruskan kerana memberi impak yang tinggi dalam diri pelajar yang menyertainya. Selain itu, bengkel ini memberi peluang kepada pelajar mengetahui dengan lebih terperinci kaedah peruntukan markah serta kaedah menjawab soalan yang cepat dan tepat. Namun, penguasaan pelajar terhadap soalan-soalan berbentuk teori masih berada pada tahap yang rendah. Hal ini melibatkan tahap kefahaman pelajar terhadap topik-topik teori bagi kursus macroeconomics yang dianggap mempunyai fakta-fakta yang sukar untuk difahami dan diingati. Walaupun pelajar telah didedahkan dengan teknik menjawab soalan, namun pelajar masih mengalami masalah dengan teknik mengulang kaji bagi topik-topik teori. Berhubung dengan kajian masa hadapan, pengkaji digalakkan untuk mengenal pasti tahap kelemahan pelajar sama ada dalam topik teori atau pengiraan. Pelajar perlu dikategorikan mengikut tahap penguasaan topik teori atau topik pengiraan. Hal ini bagi memudahkan pensyarah memberi penekanan terhadap topik-topik yang berkaitan. Justru itu, kesinambungan dalam mewujudkan aktiviti praktikal bagi kursus-kursus yang berasaskan teori adalah perlu untuk membantu pelajar memahami dan memperolehi hasil pembelajaran dengan lebih baik. Penganjuran bengkel ini juga perlu diteruskan dan dilaksanakan pada setiap semester bagi memberi peluang kepada pelajar mempelajari kaedah dan teknik menjawab dengan betul. Institusi perlu menyediakan platform tambahan seperti penyediaan kem motivasi serta aktiviti-aktiviti tambahan yang dapat meningkatkan kemahiran pelajar. Berikut adalah senarai rujukan yang digunakan dalam penyediaan kertas kajian kami. Sekian pembentangan daripada saya. Terima kasih.